Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market di coin market cap dan juga sedikit technical analysis untuk kita tengok ke manakah arah pergerakan market. So guys, malam ni Zul akan tunjukkan satu cara yang anda kena buat sekiranya anda hilang arah dalam market. Meaning anda tak tahu buka chart hari ni, anda tahu ke manakah arah pergerakan market tu, ada kena naik ataupun turun. So Zul akan terangkan apa yang anda perlu buat untuk kembalikan anda punya fokus dalam market ataupun menunjuk arah tuju market. So guys, let's go, kita pergi ke coin market cap dulu sebelum teruskan untuk analisis. So guys, let's go kita ke coin market cap. So ini coin market cap, kita review dulu coin market cap ni macam mana untuk performa untuk 12 jam untuk hari ini. So coin market cap berada di expected untuk total market so 1.8, so tak banyak berlaku perubahan untuk dari pagi still lagi dalam 1.8 juga. So tengok dalam percentage, so dalam percentage yang lah 0.55, so ada juga berlaku peningkatan tapi adalah peningkatan yang very small lah. Kemudian volume terus lagi melakukan dropping expected untuk pagi tadi dalam 90 lebih, nah hanya tinggal 91, so dropping lagi, so droppingnya 2.51, meaning kita kenaikan total market sikit, kemudian dropping, volume dropping, meaning kita ada kenaikan yang slow lah. Candle hijau tu, hanya kata candle hijau tu tak bergerak jauh lah daripada tempat daripada pagi tadi. Kemudian tengok BTC dominant still lagi around yang sama 42.4, 8.83 untuk Ethereum. So meaning tak ada sebarang perubahan drastik di Bitcoin dan juga di altcoin. Guys, let's go kita harga-harga untuk semasa untuk pagi ni. So sebelum Zul pergi ke sini, Zul tertarik tengok di trading ni. So selalunya kita akan tengok ada orang kata stable coin, bukan orang kata yang medium coin. Contoh kita tengok Cardano, seperti Avalanche. So hari ni kita tengok banyak coin yang kecil lah. Tengok coin yang kecil yang trending. Kemudian tengoklah biggest gainer tu ada juga. So kat sini anda boleh tengok lah trending, apa yang trending sekarang. Kemudian apa yang biggest coin, kemudian apakah yang kata coin yang baru di add dalam crypto. Inilah salah satu kata advantage untuk kita boleh tengok data-data di coin market cap. So guys, let's go kita tengok harga semasa untuk malam ni. So Bitcoin berada di 42.3, so peningkatan yang 0.81. So weekly 0.74%, tapi walaupun weekly dah recovery, tapi kita lah bukan recovery untuk 2 minggu lepas. Sebab apa kita tengok minggu lepas punya price adalah expected dalam 41 je. So expected 42, memang dia akan regain lah weekly. Tapi pun tengok untuk monthly kita drop lah untuk bulan 11. So juga bulan 9 selalunya adalah bulan paling bearish dalam satu tahun dalam produk kita ni. Bulan 9 adalah bulan paling bearish. So kita akan expected untuk 30 day ni akan kata merah lah, kata dalam percentage merah kata down. Ada kalau tengok di bulan 10, 9, 11, 12 ni kita expected monthly kan green balik lah. Ini kita tengok yearly akan bertambah. So guys, harga Ethereum. So Ethereum daripada pagi tadi 2.8, untuk malam ni 2.9, so sedikit peningkatan 0.29 je. Kemudian di Cardano 2.13, dropping 0.18 untuk hari ni. So untuk di Binance 368, 85. So ke Binance ni kalau siapa nak long term agak good position untuk buy maknanya di Binance ni. Sebab apa tu expected nanti tu ada chart expected lah 0.5 Fibonacci ni. Kemudian XRP oscillasi bawah $1, so 1% dropping. Solana dropping daripada 140 ke 138. So apapun untuk hari ni meningkat juga 2.34. So mostly kita tengok peningkatan dan penurunan tu tak banyak lah. Sebab apa cakap ni, total market meningkat, kemudian volume yang kata berkurangan. Meaning kita ada yang meningkat, ada yang berkurang, tak lebih kata 1%. Kita tengok Bitcoin persen, Ethereum bawah 1%. Kalau Binance sikit meningkat 8%. So mostly yang lain kata expected hanya bawah 2%. So apa yang kita tengok untuk ni atau Uniswap, kenapa Uniswap naik? So dah terang 2 hari kenapa. So kemudian kita ada nampak satu lagi tiba-tiba naik. So yang ini sebabnya kita akan nampak di PancakeSwap ni naik almost 5% untuk hari ni. So kenapa PancakeSwap ni menaik? Sama juga dia macam lah function di kata expected di sama dengan di Uniswap. Sebab apa dia adalah satu debt yang apa decentralized app lah untuk kita guna untuk exchanger.
So lain-lain coin semua sedang melakukan untuk SC still lagi game 4%. So mostly kan kita tengok semua kata boring lah. Memang dua seperti minggu ni pada awal-awal Isnin tu, daripada minggu lepas tu memang boring betul tengok paket. Aku kata tak ada pergerakan menarik. Cuma kita dua hanya excited untuk menunggu macam mana performance bulan 10. And expected bulan 10, 11 kita akan ada long term punya buran. Okay guys, let's go kita pergi ke total market untuk review, kita review untuk review market. So hari ni Zul akan terangkan, nanti Zul akan terangkan di BTC, Zul akan terangkan total market dulu macam mana pergerakan, nanti Zul akan terang di BTC macam mana sekiranya anda lost track, kata trending, anda lost track untuk kata performance chart, adakah naik atau turun, apa anda perlu buat, nanti Zul akan terangkan untuk anda kembalikan anda punya momentum untuk momentum untuk anda tahu ke manakah ke arah pergerakan market, sama ada atas ataupun ke bawah. So guys, let's go kita ke total market dulu. So total market, so apa yang berlaku di total market ni? So total market still lagi kata yang do monitor, sama juga kita ada major pattern atau bullish pattern falling wedge. So sepatutnya dia akan break ke atas 68% ke atas, kemudian kita tengok kita ada sikit lagi continuous pattern untuk drop expected ke bawah. Apapun kita still lagi hold di 1.8. So sekiranya drop 1.8, kita akan kata expected market akan more fear lah. So ikutkan hari ni, cukup malam ni kita tengok market crypto fear index expected kat mana. So extreme fear. So kita tengok market sekarang lah extreme fear. Meaning extreme fear tak ramai yang berani beli. Meaning bila tak ramai tak ramai yang berani beli, kemudian expected tak banyak juga aku kata trading leverage tu, ini bermakna whale akan mengalami kesukaran lah untuk push price itu jatuh bawah. Dan seperti kat sini yang banyak holding adalah diamond hand tu, macam juga sama juga kat sini tak berjaya untuk push break satu point tu, sebab apa kat sini area adalah area diamond hand ataupun strong holder, so dia tak jual apa yang berlaku tu. Bila sama juga kat sini aku kata zero expected price tu, kalau drop pun aku kata gagal, mungkin gagal ke drop sekejap aja. Sebab apa, inilah kawasan mencakap adalah selalu juga adalah kawasan psychology price. Bila psychology price ni adalah kawasan yang aku kata selagi mana price berada ke atas ni, kita aku kata expected lah market aku kata strong bullish tu. Kalau break bawah ni kita expected sedikit bearish. Tapi apapun kawasan ni adalah good strong holder punya buyer, kemudian expected tak banyak paper hand lah kawasan ni. Sebab tu kita tengok walaupun kita banyak ada news, walaupun kita ada banyak fight dalam crypto, contohnya China, cuma China tu orang faham lah, dia punya fight tu, dia punya news tu, apa yang China buat sekarang ni adalah untuk short term ataupun long term. So hanya nampak dia adalah dia effect hanya short term, mungkin kejatuhan sikit, you kan tengok ini kejatuhan ni short term saja, kejatuhan ni, kemudian kita tengok price tu dah tak boleh nak price ke bawah. So expected untuk long term, kalau anda tahu long term punya fundamental untuk crypto, anda akan tahulah pergerakan yang mostly memang akan melakukan kenaikan. So habis total market sama juga, expected lagi kalau dia drop pun expected drop sampai bawah ni. So apapun tu still lagi inilah good support. So kalau drop bawah ni kita akan ke sedikit more fear lah. Kalau extreme fear, kita akan expected more fear dalam market, dan kita ada good support di 1.6. Even kalau price tu jatuh bawah, kalau jatuh bawah pun still lagi kita dalam pembentukan falling wedge tu, expected price akan breakout sini, sama ada dia breakout di sini ataupun dia jatuh le bawah and breakout. So apapun guna opportunity, kalau drop kita opportunity untuk buy, kalau naik kita layan saja profit. Okay guys, let's go kita pergi ke Bitcoin. So Bitcoin, so kalau anda buka chart ini, saya akan terangkan macam mana sekiranya anda lost track atau pergerakan market. So sekiranya anda buka dulu ni, anda mungkin di 1 hour, 4 hour. So benda yang pertama kali anda perlu buat ialah anda kosongkan anda punya chart dulu. So kalau sini, kalau kat di trading view, kalau trading view anda boleh buta kan. So buka hide dia punya, so tekan anak mata ni. So kalau anda tekan anak mata ni, dia akan hide semua hanya punya indicator. So apa yang berbuat kat sini bila hide, so sama juga kita akan zoom out, kita pergi ke daily. So mostly yang paling tuas daily lah, anda pergi ke daily, anda zoom out keluar dan tengok pergerakan market. So ini pergerakan market, tengok kenaikan, kita tengok kenaikan itu kita mostly melakukan kenaikan buyer. So adakah dropping tu akan terus lagi ataupun melakukan kenaikan. So kita tengok macam ni, macam tu selalu kalau Zul track, Zul akan zoom out, kemudian Zul tengok pergerakan market. So pergerakan market apa yang Zul akan buat, first kali Zul akan cari support dan resistance. So kat sini Zul tak boleh, Zul akan pergi ke sini maknanya, ke satu lagi chart. So ini chart, so chart ni soalah, chart ni Zul boleh delete je.
So ini anda zoom out untuk di daily, kemudian anda cari main support dan main resistance. So kita ada height yang ini, height kita berada di sini, so now kita ada low kat sini. So apa perlu kita first kali, sebab apa sekarang kita tengok price sedang melakukan kejatuhan, so kita tahu price tu jatuh, yang pertama kali kita cari dulu kat mana support. So kat support kita tengok ni swing low, menggunakan Fibonacci swing low to swing. Ini adalah kata andaian je, sebab apa daily ni selalunya tak sharp kat sini, tak sharp. So anda kena pergi ke 4 hours untuk sharpkan dia. 4 hours itu satu trik lah, guna di daily tapi di 4 hours untuk anda alter anda punya pergerakan tu. Yang ini so, seperti yang ni, kemudian kita pergi bawah, sama juga bawah ni kita kena alter sikit. Alright, akan alter sikit. Alright, tu hanya alter sikit ya, sebab apa alter nak tunjuk anda macam mana je. So ini, so apa yang kita dapat sekarang di daily, kita dah zoom out, kita dapat kita punya garisan 0.6 dan 0.7 Fibonacci. So inilah kawasan kata golden packet ataupun golden box lah, dan juga kita panggil golden box. So, apa golden box ialah kita pergerakan daripada ini, daripada 0 sampai 65k, and then kita dropping sebanyak 60% dan 70%. So siapa tak tahu 0.6, 0.7 apa, itu hanyalah percentage. So price naik daripada 0 ke 100%, kemudian price jatuh sebanyak 60%. So 60% daripada keseluruhan market ni. So itulah bermakna 0.6, 0.7. So kita first sekali apa yang kita buat, kita tanda. Kita tanda kita punya last support. So kita tengok pergerakan macam ni. So bila kita tahu support, meaning kita dah tahu pergerakan market. So market sebenarnya boleh lagi jatuh. Even kalau price nak jatuh, kawasan ni pun kita still lagi bullish. Sebab apa? Kita ada last support dekat good retracement adalah 0.6, 0.7 good support. So bila price itu jatuh kawasan ni, expected kita akan good position untuk buy. So bagi kita untuk long term, sekiranya price tu tak naik, price jatuh bawah dalam kawasan ini, kawasan good support ni expected kalau kat sini dalam perlukan dalam 24, 25 lebih kurang macam tu, dan kalau 15k lah. So expected sekiranya price BTC drop dalam kawasan ni, tentu tak expected untuk jatuh ni, tapi apalah market pun apa-apa boleh berlaku, kita prepare saja. So sekiranya price jatuh ni, apa yang tu nampak ini adalah good opportunity untuk kita buy more Bitcoin, accumulate more Bitcoin untuk prepare dia naik ke atas. Sebab apa? Sama juga macam ni, dia akan tunjuk yang lama. Contoh yang lama kita panggil swing low to swing high yang ni 2017. So price support dekat sini, tengok macam mana price itu jatuh di kawasan support. So tengok, so, bila price tu naik kemudian jatuh balik 0.6, 0.7, apa yang berlaku, price itu akan buat consolidation dengan si. Sebab inilah good position untuk anda accumulate more Bitcoin ataupun collect more asset. Bukan Bitcoin saja, mana-mana coin saja anda boleh praktikan penggunaan Fibonacci ni. Tu cari support. So now anda tahu sekiranya price jatuh itu adalah good position untuk buy untuk long term, dan bila price tu aku ready untuk pump, dan tengoklah price tu terus naik dengan aku kata naik dengan riang lah. So kita tengok juga untuk ni. So ini yang lama support. So ini kata kita ada last support untuk kita punya current high. So current high, so kita expected yang ini berlaku. So untuk resistance, so good resistance, yang good resistance kita perlu cari price itu drop ke sini, barulah kita tarik Fibonacci daripada lower low, higher high dan lower low. So disebabkan sekarang kita hanya ada kat sini aja, kat sini good support di kawasan 30. So apa yang kita boleh buat sekarang, current resistance kita boleh ambil daripada higher high ke lower low yang ada di 29 ni. So kita tarik kita punya resistance. So ini adalah kita punya current resistance. So resistance tu akan ubah ke lebok. So ini tahu, kita dah tahu pergerakan price kan ni boleh bermain di antara. So tadi kita cakap expected price boleh jatuh kawasan ni. So jika jatuh kawasan ni lah good position untuk buy. Sehingga price berada di resistance, kita tak boleh buat sebarang, ialah resistance adalah good position untuk kita take profit. So sekiranya price tu jatuh bawah, naik atas take profit, jatuh buy, naik profit ambil profit, jatuh buy take profit. So expected untuk price akan melakukan pergerakan macam ni. So itu adalah antara pergerakan yang kita kata expected boleh berlaku dalam Bitcoin. Dan bukan Bitcoin saja, mana-mana chart pun anda boleh tengok. So ini yang kita tengok, kita ada major resistance, major support. So untuk price untuk melakukan kenaikan yang ke atas, kita perlu break dulu major resistance, barulah kita akan expected untuk price target sampai mana. Macam cakap Fibonacci swing high to swing low, dan kita akan target kita punya price di along the way, aku kata Fibonacci punya retracement di
1.2, 1.6, 2.6, 3.6 dan maksimum 42. So bila price sampai di 42, kita akan estimate untuk price akan drop balik untuk 80 dan 80 ke 90% price akan discount balik. So ini kat, even kalau 180k, so be prepared untuk price jatuh ke almost 80% balik ke bawah, dan cakap itulah good position buy balik sekiranya itu yang berlaku. So itu yang tu tengokkan dalam market sekiranya Zullah dalam market. So ini yang anda perlu buat. Anda perlu buat tu, ini bukan chart Bitcoin saja, anda boleh buat ke mana-mana chart saja, mana-mana coin anda boleh guna maknanya kata teknik ni. Kemudian itu yang tengok long term. So now kita tahu banyaknya untuk long term kita memang ada melakukan kenaikan. So no worry even price jatuh kalau 25-15k pun, kalau kita terus tak naik ke atas, price turun jatuh bawah tak masalah. Inilah good opportunity untuk kita accumulate more coin and give a time price tu akan naik balik more higher daripada kata 65k. Macam mana price tu 20k, now sekarang berada di 65k, so expected no access more kepada 100k lah lebih untuk expected more long term. So itu yang tu expectedkan bila tengok bila loss dalam market ataupun loss pergerakan pembacaan. So now kita dah tahu pergerakan market akan naik atas, so kita tengok short term. So short term apa yang kita ada? So di Bitcoin sekarang ni kita apa kita nampak untuk ni, kita tengok ada higher height, kita tengok detect low higher height, kita ada higher height, kemudian mana second height. So sebelum ni kita ada second height ni, so height ni kita draw ni, so now kata expected another height lah kita ambil yang ini. So sebab apa, ini adalah kata more kata pergerakan another pattern lah. Dulu kita ambil yang ini maknanya, dulu tu ambil yang ini, so jika bila break saja kita buran, so expected hanya price tu still lagi momentum dalam buran. Kita dah breakout, so even price tu nak retest, cakap retest trendline adalah normal untuk price itu naik kemudian retest sebelum melakukan another buran. So itu yang another pattern yang nampak lah tu. Manakah trendline lain yang boleh kita monitor? So now kita boleh monitor kat trendline daripada higher height ni ke yang ini. So meaning kita ada dua dah trendline. So meaning first buran kita dah lepas. So untuk more buran kita expected price tu perlu breakout yang ni. So breakout yang ni expected boleh retest kemudian expected price melakukan atas. Sama juga bila ada higher height baru price jatuh, sama juga kita akan buat sama. Kita akan monitor sama sampailah kata expected buat higher height yang baru. Bila kita buat higher baru, now kita ada pergerakan apa? Untuk ni maknanya kita nampak pergerakan higher height, higher low. Walaupun kita price melakukan atas, kita hanya permulaan berlaku. Tu expected sekarang price masih lagi membuat higher height, lower low, higher height, and expected boleh buat lower low. So ini anda perlu faham dalam market. Kita walaupun kita buran tapi kita masih lagi dalam dalam jejak bearan lah, boleh berlaku. So untuk itulah more long term tu. Short term apa kita nampak? Kita nampak pergerakan perubahan trend. So kita ada reversal pattern ni, W pattern ialah reversal pattern. So bila apa reversal pattern, kita expected price tu akan buat, tadi kita nampak higher height, lower low, higher low, lower low. So now yang ini dah kata tak valid sebab apa, kita dah nampak reversal pattern kemudian price dah buat higher height. So higher height yang mana? Higher height daripada higher low ini. So kita buat lower low, now kita punya pergerakan market, kita buat lower low, higher height, lower low, and expected kita buat higher height. So bila kita buat higher height ni, apa kita akan nampak? Kita akan nampak price ni untuk more long term, price sedang buat apa? Lower low, higher height, lower low, higher height, lower low, lower height, higher height, price sedang buat lower height, kemudian price buat another lower higher height. So itu yang kita long term pergerakan lebih besar, kita expected price tu sentiasa melakukan ke atas. So anda perlu faham, anda perlu peka untuk long term, untuk more than 1 year. Manakah pergerakan? Adakah pergerakan itu naik ataupun turun? Tu untuk Bitcoin maknanya pergerakan untuk 4 tahun ke depan. Orang kata another setiap season kita expected 4 tahun sekali. Tu 4 tahun lepas kita tengok harga di 20k, 4 tahun sekarang ni kita berada di 65k. So another 4 years kita expected more higher price lah untuk atas. So untuk long term kita memang expected akan melakukan kenaikan. So untuk short term kita monitor now possibility higher, kata possibility yang tinggi untuk kita membuat pergerakan ke atas. Sebab apa? Ada contoh yang bagi ialah bulan 10, 11, 12 kita dah pun melaku kata buran tu expected yang ni maknanya
kejatuhan ini adalah bukan kejatuhan correction. Selalunya kejatuhan correction akan menyebabkan price itu jatuh dalam 80 ke 90%. Sama juga macam ni, kita tengok kerana price itu jatuh daripada high ke sini sepatut dalam 80%. So kat sini kita hanya jatuh sebanyak 30%, hampir 50% je. 50% saja dropping. So apa yang kita sepatutkan, price akan buat another higher high, ada high yang baru. So sama juga bulan 10, 11, 12, sama seperti yang bulan 7 ni. Sorry, tahun 2017. So 2017 kat mana masa itu kita berada di kawasan ini. So ini kawasan 9. So bulan 11 ni. So ini bulan, kalau ikutkan ini bulan kita tengok bulan 9. So bulan 9. Okey, yang ni. So kita tengok ini chart yang berlaku sekarang. Sama yang kita tengok seperti yang kita tengok untuk sekarang lah. So untuk sekarang ni tengok macam mana high ni ke ini hanyalah kata 40% ke hampir 40%. So 40% bulan berapa sekarang ni? Ini dalam bulan 9, bulan paling bearish. So lepas bulan 9, bulan 10, 11 dan 12 apa berlaku? Price akan naik dengan drastik. So naik drastik, kat itulah kita expected 4.2. So 4.2 lah, kalau ikutkan ni hanya price tu dah more, kata lebih pada 4.2 kalau ikut tarik swing low to swing high. Kita nampak 4.2 adalah berada sini macam cakap. Di 4.2 price still lagi boleh naik up. So price naik up tu rezeki lah, kata bonus kemudian be prepare untuk price itu jatuh 80 tu. So ini jika kita akan take profit, take modal, kemudian kita akan tunggu retracement 80% dan kita reinvest balik dalam market. So cakap macam tu tarik tadi, kita ada good support kat situ. Now bila ada high baru, kita akan ada good support tu. Good support lah kawasan yang kita tunggu untuk buy untuk long term. So itu yang nak terangkan dah. So untuk ini di tahun 2021 apa yang nampak sama juga, kita di bulan 9 kemudian kita drop, tak pun kata drop yang normal, hanya 54%. So bila drop 5% kita berada di bulan 9. So now bulan 9 kita expected tengok bulan 9 berlaku. Bulan 9 kita down. So expected untuk bulan 10, 11, 12 untuk kata secara teori, secara historinya pergerakan market akan supposedly akan melakukan kenaikan sampailah bulan 12. So bulan 12 macam cakap tu ada price target untuk itu at least 4.2. So swing low to swing high kita akan ada 4.2 expected dalam 180k. So adakah akan berlaku ada bonus? So boleh berlaku bonus macam 2017 kita ada bonus sikit lagi mungkin sampai 200k. Kemudian whatever sampai itu kita be prepare saja, dan apa yang akan berlaku nanti kita akan expected ada 80 dan 90% correction. So 80-90 correction kita akan expected kembali balik price around dalam 30k. So ingat kita dah invest sekarang ni, good time untuk kita take profit mencekap dengan tamak bila price sampai 4.2 saja. Take modal, kemudian anda perlu at least minimum anda kena wajib buat keluar modal, kemudian untuk 50 at least anda kena keluar minimum 50% punya profit daripada bila sampai kawasan ini. Kalau nak keluar 80%, 70% tak masalah. Tu minimum at least anda keluar 50%. Meaning modal dah dapat 50% profit pun dah dapat. So sekiranya price tu naik anda boleh take profit dan be prepare. Bila berlaku nanti dia akan terangkan sebab apa. Bila price sampai sini dia akan tunjuk kita expected kita akan cari reversal pattern. Apa tu reversal pattern? Kita expected price tu akan drop bawah. So drop bawah kita akan tunggu untuk di kawasan last support. Sama juga tadi kalau kita tarik swing low to swing high, kita expected kalau price tu sampai atas ni, tengok manakah good support. So good support kita expected dalam kawasan ni. So around bila masa tu kita expected price akan sampai untuk kejatuhan tu mostly ini kalau aku kata anggaran je. So expected dalam 100k ke 40-50k. So whatever price dalam kawasan ni adalah good position untuk kita entry balik market dan kemudian tunggu 4 year circle punya dalam market. So itulah aku kata pergerakan di Bitcoin yang kata chart yang 60 minit. Sebab kenapa kita perlu monitor chart di Bitcoin? Sebab apa? Bitcoin adalah king. So apa yang berlaku di Bitcoin, sekiranya Bitcoin naik, altcoin juga akan naik. Sekiranya Bitcoin jatuh, altcoin juga akan turut jatuh. Sebab tu kita perlu monitor chart Bitcoin dulu, kemudian barulah kita pergi ke altcoin yang kita nak. Sebab apa? Even kalau altcoin kita good, fundamental good, price nak naik, tapi sekiranya Bitcoin drop, dia akan mengganggu performance untuk altcoin. Okay? Tu rasa harap malam ni dia dapat membantu anda sekiranya mana ada yang subscriber Zul yang lost tengok view, tengok chart, tak tahu ke arah market. So apa yang anda boleh buat macam tu terangkan tadi. So kosongkan chart, tengok long term, kemudian barulah kata slowly ke long term,
anda pergi ke long term dulu, kemudian slowly turun ke short term. Contoh anda pergi mungkin beli monthly, kemudian bila anda buat analisis monthly, pergi ke weekly pergi ke daily pergi 4 hours, kemudian 1 hour. So orang kata barulah anda tahu pergerakan market. So kalau di Bitcoin maknanya, kalau lu nak tengok pergerakan short term, so 1 hour apa kita nampak ni? 1 hour kita nampak price sedang melakukan higher low. So apa itu higher low? Kita sepatutnya dibuat ni low, higher height, lower low, higher height, lower height, kemudian diperbuat low, higher low. So higher low expected buat higher height, lower low, higher height, higher low, expected now buat lower low. So price tu expected boleh jatuh ke bawah. Dan kita tengok hitung pergerakan ni, pergerakan yang tak cantik punya, kita tak dapat nak track price tu kata silih berganti. So apa yang kita monitor kita punya Fibonacci, kita pergerakan. So ikutkan ni kita ada apa? Ini higher height, kita ada high kita kat sini dan kita ada low kat sini. So apa yang kita boleh buat untuk kita punya, kalau tak nak boring dalam market, anda boleh monitor 1 hour. So tarik seperti swing high to swing low, kita akan nampak Fibonacci kata golden box kat sini, ataupun ini minor resistance. So apa yang kita nampak, kita sepatutnya price boleh sampai ke sini. So sekiranya price break ini good position untuk naik atas, sekiranya price tu gagal untuk break ni, kita sepatutnya price tu boleh jatuh lagi bawah. So jatuh bawah sampai mana? Sekiranya sampai pula situ, kita boleh juga monitor pula, kita ambil support swing high, swing low to swing high, and then kita ada pula minor support. So itu yang kita orang kata boleh monitor ataupun anda boleh praktis punya pergerakan. So sepatutnya price tu akan bermain kawasan ni, breakout ni price naik atas, breakout bawah price akan turun bawah. So anda boleh praktis lah untuk di 1 hour. So 1 hour punya, kalau anda boring, so anda boleh monitor di 1 hour untuk anda belajar punya kata cari support dan resistance tu. Ikut ini maknanya. Untuk sekarang ni tu ada monitor ni, tu monitor more kata 4 hours punya. 1 hour tu tak layan sangat tu. Tapi kalau ada banyak masa, boleh tengok lah. Untuk zone, untuk Bitcoin, tu tengok daripada higher high ni, high low, so low high, daripada low ni ke higher high ni, tu seperti ini. So kita tengok macam mana support ni betul-betul support kita punya kata pergerakan price jatuh sini, rebound, jatuh, rebound. So good support ke kawasan ni, and then good resistance kat sini. Kalau ikutkan resistance ini, kata minor resistance, kalau tak percaya, tu akan tarik Fibonacci swing high to swing low, dan kita tengok macam mana minor resistance ni kata support sekarang ini. So itu yang kita sepatutkan kita boleh tengok yang lebih kecil, yang ini pergerakan ni. So kiranya price itu break yang ini, kita still lagi ada kata another major resistance tu. Kata kalau nak monitor satu-satu memang banyak, memang tak boring market. So kalau ada banyak masa dalam market, boleh lah. Sebab apa? Gunakan ni sebagai satu praktis. Anda boleh praktis di kata hour yang kecil, kemudian hour frame yang lebih besar, anda boleh tahu pergerakan yang lebih besar. Tu cakap untuk frame besar kita tengok untuk long term, untuk frame kecil kita tengok untuk more short term. So guys, itu saja untuk malam ni. Tu tak boleh nak kata buat lebih banyak. Sebab apa, dua ni baru balik kerja tadi. Tu nanti tu takut release video ni lambat. Tu guys, itu saja untuk malam ni. So hopefully dapat membantu anda. So jangan takut ataupun jangan hilang fokus dalam market. Sekiranya hilang fokus, kata zoom out, pergi ke time frame yang besar, dan buat charting balik step by step daripada atas ke bawah. Kemudian nanti dua sepatutnya kemudian gabung juga dengan anda punya news, ataupun anda tengok news. Dengan news tu pun anda perlu kaji. Dengan news tu anda tengok tempatkan kadang-kadang news itu adakah short term ataupun long term. So kalau news tu short term, macam apa yang berlaku di China, di Korea, kata exchange banyak dikena ban. So short term kita akan sepatutnya melaku kejatuhan, tapi long term kita sepatutnya more buyer akan berani belilah bila price tu harga murah. Guys, itu saja untuk malam ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi pagi esok. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.